Saya ada special event nak attend kawan saya punya wedding ceremony. So memang special event. So hari ni saya nak bagi muka saya glow sikit lah. Okay, di Malaysia sekarang ni, sejak 2 tahun lepas, carbon P laser sangat-sangat dikenali, makin lama makin famous. Dan kami tak heran kerana pada tahun 2014 kami antara pioneer yang memperkenalkan carbon P laser di Malaysia, kerana ketika itu ramai yang tidak tahu lagi apa itu carbon P laser. Jadi kami ambil inisiatif untuk mengetengahkan dia dengan share about the carbon P laser in video-video di YouTube dan juga Instagram. So pada hari ini saya ingin mengambil peluang untuk membuat sekali lagi carbon P laser dan di share pada anda semua, dengan nak tunjukkan bahawa carbon P laser ni sebenarnya dia tak ada side effect. Dia tak ada kita panggil downtime. Maksud downtime tu adalah lepas buat tu nanti muka bengkak ke merah ke. Ramai anda-anda di luar sana masih lagi takut nak buat laser sebab takut cakap nanti muka burn lah, muka merah lah, kulit terbakar lah, kulit mengerupas. Okey, hari ini saya nak buktikan bahawa carbon P laser dia takkan ada masalah-masalah macam tu. But yang paling penting, dia punya result tu memang cepat, memang pantas. Lepas saja buat treatment ni yang mengambil masa katalah lebih kurang 10 ke 15 minit, you akan tengok kulit you akan nampak lebih glowing. Kulit bila disentuh rasa lebih licin dan muka pun nampak lebih tegar. So kita akan buat prosedur ni. Sebelum tu kita kena cuci muka kita dulu. Pastikan wajah kita bersih, dibuang kotoran-kotoran minyak sebagainya, dan baru kita start apply carbon cream. Okay, carbon cream pun main peranan sebab kadang-kadang carbon cream yang tak berkualiti, result dia akan so-so saja ataupun langsung tak nampak. Ataupun kadang-kadang dia akan cause irritation on your skin dan akan buatkan mungkin jadi naik pimple lah, ataupun kulit ni mungkin jadi merah-merah, dapat allergic sebagainya. So we are using here in Idealist, kita pakai high grade grade A carbon cream, so that you can get the maximum effect of carbon P laser. So it's time to cuci muka dia. So Jamie, apa kita nak buat sekarang? Okay, firstly kita akan cuci muka, lepas tu kita letak rubber dan kita akan post treatment. Okay, so cuci muka kita akan pakai skincare apa? Kita pakai skincare yang ini, gentle cleanser. Yes, gentle cleanser. Sebabnya gentle cleanser ni dia amat sesuai untuk dipakai dalam prosedur-prosedur yang melibatkan laser, kerana dia tak cause irritation. Kalau you salah pakai skincare, especially yang ada maybe mild acid dalam tu, dia akan buatkan irritation. So bila you buat laser, nanti kulit you akan mengalami kerosakan lah. Okay, so here we go. Rob. Okay. Buatlah. Buat je, tak apa. Okay, apa yang saya suka dengan cleanser Idealist ni, bukan nak puji diri punya produk tapi okey, ni cleanser dia. Okey, bila you pakai cleanser Idealist ni, satu, dia tak ada berbuih yang melampau sangat, dan dia bukanlah tak ada buih langsung, sebab saya tahu kebanyakan kita suka ada buih sikit, jadi barulah nampak rasa macam apa cleanser tu atau sabun tu betul-betul membersihkan muka. So dia memang ada buih. Yang paling penting sekali, dia ada bau tau, dan bau dia tu dia benda ni sebenarnya fragrance free, tapi dia punya smell tu actually is from natural ingredient from the fruit extract yang ada dalam cleanser ni. So dia punya smell tu is very nice and refreshing. So that's why lah di sini this the one this the product, the gentle cleanser from Idealist. That's why dekat sini all patients, sebelum kita buat treatment any facial procedure, we will use this cleanser first to cleanse the skin, then only we do the procedure, especially in this case is laser lah. Okay, Sean. Okay, now is the time kita apply carbon cream to the face. Okay, banyak ramai yang bertanya carbon cream ni kenapa ada sometimes tengok dalam gambar atau dalam video certain place dia pakai sangat hitam, sangat tebal, macam sapu arang batu dekat muka. Ada pula yang nipis ala-ala malu-malu gitu, macam kelabu-kelabu je color dia tu. Okey, sebenarnya dia bergantung pada berapa banyak you nak kopekkan atau peel your skin. Lagi tebal you letak carbon tu, lagi banyak peeling akan berlaku. So apa yang kita notice sebelum ni,
kalau kita pakai terlalu hitam, terlalu tebal, peeling yang terlalu banyak akibat letupan daripada karbon tadi tu akan menyebabkan irritation pada kulit dan biasanya akan menghasilkan downtime lah. Jadi itu yang case yang mana ada setengah orang bagi tahu lepas buat carbon peel muka dia jadi macam bengkak-bengkak, merah sebagainya. Biasanya tu disebabkan you letak carbon terlalu tebal. Jadi kita biasanya hanya buat macam tu pada certain keadaan je. Contoh dia, kalau misalnya orang tu ada masalah melasma atau jeragat yang teruk, okey, kawasan-kawasan macam tu saja yang kita buatkan tebal sikit. Yang biasa yang lain tak payah nak tebal-tebal sangat. Buat nipis saja, it's just nice. Okay, so now is the first step. Kita panggil step 1 ni is the genesis step. Genesis ni is to produce to deliver heat from the laser to the skin untuk tightenkan all the collagen that has been lax before, yang dah longgar-longgar tu kita nak tegangkan dia balik, dan dalam masa yang sama heat tu akan produce new collagen juga. Okay, that's called genesis step 1. Here we go. Okay, so genesis mode ni, waktu buat ni, you akan rasa macam hangat-hangat sikit lah. Suam-suam, hangat sikit. Tapi boleh tahan, dia tak adalah sakit ke apa ke. Waktu saya masih lagi boleh bercakap dan membebel. Terima kasih. Akan, ialah nak bagi firming untuk kulit dan juga untuk kecilkan pori-pori. Kalau ada pori-pori yang besar ke apa, dia akan bantu untuk tegangkan. Untuk kecilkan pori-pori. So, sebab itulah ramai yang notice lepas buat carbon peel laser, kulit diorang lebih tegang, lebih firm, dan diorang notice juga pori-pori itu nampak makin mengecil. So, kita juga boleh gunakan genesis mode ni untuk merawat masalah-masalah garis-garis halus bawah mata, kawasan eye bag tu, ataupun garis-garis halus di kawasan dahi atau tepi mata. So far rasa dia pain level 1 sampai 10, 10 tu paling sakit, 1 paling tak sakit. Yang ni saya boleh bagi dalam 3 per 10 lah dia punya rasa. Dia rasa hangat-hangat tu je. So second step ni kita panggil 1064 step. 1064 ni dia akan kita akan buat separuh muka dan separuh muka. So separuh muka yang pertama ni, dia akan bila kita shoot je laser 1064 ni pada carbon, dia akan hasilkan micro explosion atau letupan yang kecil, yang mana dia akan membantu, letupan tu nanti akan bantu untuk peelkan kulit di permukaan kulit atas lah, kulit mati lah, supaya kulit jadi lebih licin dan akan nampak lebih cerah bila kulit mati dah dibuang. Dia agak brutal juga, bunyi dia bising, tapi tahap kesakitan or pain level is not so bad. This one dia naik lebih kurang 1 je lah anak tangga daripada yang genesis mode tadi. So kalau genesis tadi dalam 3 per 10, yang ini kita naik dalam 4 atau maksimum 5 per 10 lah. So bear in mind, prosedur ni tidak memerlukan apa-apa penggunaan krim kebas kerana dia memang satu prosedur yang boleh tahan. Okay, PTP ni the third step. PTP ni function dia adalah untuk nak clearkan the remaining carbon yang tertinggal selepas step yang kedua tadi tu, iaitu 1064.
So dan PTP ni juga akan bantu untuk bagi extra glowing to the skin lagi ya. Alright, here we go. So, okay guys, dah habis buat carbon peel laser. Semuanya ambil prosedur ni dalam 20 minit, 15-20 minit. Siapa yang betul-betul skillful, doktor yang skillful, 15-20 minit boleh siap. But yang paling penting dia punya hasil lah. So, kalau you boleh tengok, hopefully you boleh nampak skin I, dia punya colour, dia lebih radiant sebenarnya. Okay, walaupun I tak nampak, tapi tadi bila kita bagi cermin tadi kita tengok, dia punya colour nampak lebih radiant, glowing. Bila kita touch skin dia, you can feel dia lebih soft, dia lebih supple. Because why? The carbon tadi dia dah peel kita punya dead cell, dead skin, yang biasanya akan buat you punya skin surface more rough. So now it's much smoother. And the next 1 week, collagen will be start being produced. And you akan nampak skin you lebih firm and tegang lah. So see, no redness, no burn, nothing. I can go to the event party sekejap lagi without any problem. So see you guys.